Alright, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang ke channel Poyet. Minta maaf, lately saya sikit sibuk. Banyak perkara nak perlu diselesaikan di tempat kerja. Jadi pada hari ini, saya nak sambung lagi tutorial. Dan hari ini kita nak tengok mengenai 2D camera tracking. Sebelum kita masuk kepada advanced tracking yang selepas ni lah. Jadi kena faham dulu konsep tracking macam mana. So untuk tracking hari ni kita nak buat satu benda yang simple je. Maknanya kita nak cuba faham macam mana kita nak buat satu tracking motion dalam video ni. So kalau nak follow along, boleh download video ni dekat link kat bawah. Selamat mencuba. Okay, tanpa membuang masa, first thing first, kita macam biasa klik pada import video yang kita dah download tadi. Alright, sorry, batuk sikit. Okay, import video yang kita dah download tadi and then drag to new compo. Once kita dah drag to new compo, kita nak cuba tracking badan mamat ni lah. Kita nak cuba tracking badan mamat ni digitally. Okay, kalau kita tengok kat sini, kita nak cuba buat satu tajuk ataupun macam splash screen untuk starting of the movie ke benda ke kan. Tapi kita nak cuba tracking bahagian badan dia ni. Okay, so first you guys kena pergi kepada window, make sure pilih pada tracker. Once you dah pilih tracker, dia akan keluar kat sebelah sini ni. Hilang pula lah window. Mana hilang tadi window tracker. Oh, ni kat bawah ni. Jadi untuk bahagian tracker ni sebenarnya dia ada banyak. Dia ada track camera, track motion, warp stabilizer dan stabilizer motion. Okay, untuk first tutorial ni Poyet nak tunjuk yang simple dulu, iaitu kita nak track motion. Track motion ni kita nak track pergerakan yang ada dalam video ni. So dalam case ni Poyet nak cuba track dia punya bahu sebelah kiri ni. So kita boleh buat satu font yang mana dia akan ikut pergerakan bahu ni. So first thing first, make sure you punya CTI ni berada pada memula ni. Pada memula ni. So dalam case ni Poyet tak nak pakai lama sangat. Kita bawa sampai ke 5 second je. So tekan N, right click, trim comp to work area. Alright, and then kita klik and then kita panggil satu null, iaitu Ctrl Shift Alternate Y untuk panggil satu null object lah. Make sure null object ni berada dekat tengah. Dia punya center point dia ni Ctrl Alternate Home. Okay, kita namakan null object ni sebagai tracker. Okay, once kita dah ada tracker ni, kita biarkan dia kat situ. Dan klik pada video ni, klik pada layer video ni, and then you guys pergi kepada track motion. So once dia track motion, so dia akan masuk kat dalam video tu punya interface lah. Macam ni tengok color dia ada beza, sebab yang ni Poyet dah buat color treatment sikit. Boleh check tutorial Poyet yang sebelum ni mengenai color correction and color grading. Okay, so dalam case ni, kalau kita tengok dekat sini, kita zoom sikit, boleh gunakan scroll bar, dekat scroll wheel dekat mouse untuk zoom. Kalau kita tengok, dia ada bagi satu interface, di mana kawasan mana yang kita nak tracking. Okay, so untuk ni dia ada bagi dua petak lah, petak kecil dan petak besar. Okay, petak kecil ni adalah kawasan mana yang kita nak fokuskan. Dalam case ni, okay, satu lagi, untuk buat tracking eloknya kita pakai full resolution supaya kita dapat supaya kita dapat lebih detail lah dia punya tracking point tu, dan tak ada masalah. Jadi untuk kawasan yang kecil ni, kita tandakan, make sure kan dia berada di kawasan mana yang kita nak trackkan dia. Okay, tracking ni sangat penting untuk kita faham, sebab
nanti untuk advance nanti kita boleh tengok nanti bagaimana function tracking ni kita boleh tukar untuk tiru pergerakan kamera, kita boleh replace image dan sebagainya. Jadi kena faham konsep tracking yang basic ni dulu. Okay, so yang luar ni pula adalah kawasan di mana kotak kecil ni dia nak cari kalau tiba-tiba dia hilang. So yang kotak ni sebenarnya detect by bitmap punya color lah. Bitmap punya texture, maknanya kat situ color apa yang ni. Jadi kadang-kadang kalau color tu dia tak berapa obvious, dia memang akan cuba cari, tapi dia cuba cari tu kawasan mana. Jadi kawasan yang dekat petak besar ni saja dia akan cuba cari. Dia tak adalah pergi tiba cari kat sini, macam tu. So ni sangat penting. Macam ni dia okey lah. Dia punya kontras pun okey. Tu yang kadang-kadang kalau kita nak buat efek api ke benda ke, tangan keluar api so kita nak track tangan kita ni kan. So bila kita nak track tangan kita ni, kita kena ada satu benda yang kontras kat tangan tu, tak benda merah ke atau sebagainya. Okay, so once kita dah tetapkan kawasan mana yang kita nak tracking, jadi saya nak tracking bahagian bahu ni, saya nak ada pergerakan yang minimal je. Kalau yang obvious sebenarnya, kalau kita tengok pergerakan handphone ni lagi obvious, tapi saya rasa dia kurang kacak bila kita nak masukkan title nanti. So saya nak pergerakan yang very minimal tapi ada pergerakan. Okay, so once kita dah pilih kawasan mana kita nak track, and then make sure kita edit target ni. Pastikan once kita klik edit target tu, dia akan keluar satu benda macam ni lah. Make sure dia berada pada kita punya null object, tracker tadi, nampak? And then once kita dah ni, kita ambil position saja dulu. Position saja dulu. Okay, so kita ambil transform, and then ada dekat sini ada button analyze. Make sure CTI kita berada pada mula ni. Kita punya CTI ni berada pada mula, and then kita just tekan analyze. So once dia dah analyze, dia akan cuba track that kawasan. So ini dah ada kawasan yang bagus lah ni, tracking yang bagus dia. Nampak dia track. Dia dah ada kawasan yang kita nak track kat situ. Okay, so once kita dah setuju, kita dah suka dengan pilihan kita tu, and then kita tekan apply. Once kita tekan apply, dia keluar satu window, apply dimension X and Y, dan tekan OK. So once kita dah OK, data tracker tadi, kalau kita tekan P, dia dah upukkan bahasa lama. Dia dah masukkan ke dalam tracker ni. Makna kata, ni tak nampak lah sebab kita pakai null object kan. Null object kat sini ni, dia dah ikut pergerakan bahu ni. So once kita dah ada kat sini, once kita dah ada tracker yang cantik kat sini, kita boleh masukkan font. Kita masukkan font, kita katalah kita nak buat macam filem kan. Directed by. Okay, masukkan satu lagi perkataan. Tu nama saya boleh search. Control Alternate Home. Okay. Alright, and then saya cuba besarkan dia punya font sikit macam tu. Okay, colour ni sesuai ke? Kita ambil colour biru sikit. Sebabnya kenapa? Sebab saya punya hitam lagi tak nampak. Kita ambil kuning tengok macam mana. Okay. Nampaknya dia kurang sesuai berada kat situ sebab dia tak nampak kan. Sini okey kot.
Okey. Boleh lah untuk kita punya, untuk contohnya mungkin kita boleh drop shadow sikit. Okay, kita boleh drop shadow. Okay, nak bagi dia timbul sikit boleh lah macam tu Okay, so kalau kita tengok kat sini, kita buat satu video, dia macam biasa je kan, dia punya ni tak ada apa-apa pergerakan kat font tu. So jadi kita nak cuba tambah movement sikit dekat font tu, supaya dia nampak lebih kacak lah sedap je kata kan, nampak lebih kacak kan. Okay, so and then yang kedua-dua font ni, kedua-dua typo ni, kita linkkan dia kepada tracker ni. So kita parentkan pada tracker tadi. So apa yang kita dapat adalah, see? Nampak ada sense of movement kat situ betul kita ambil dah. Saya punya laptop ni dah teruk sangat dah ni. Nazak lah ni laptop saya ni. Okay, kita tengok quarter macam ni. Alright, kita dah boleh buat satu intro yang cun kat situ. Okay, ni nampak macam lebih kepada motion graphic, betul? Sedangkan mostly saya nak ajar untuk VFX kan. Tapi kenapa saya tunjuk yang ni? Sebabnya saya nak you all faham dulu basic tracking ni benda apa sebenarnya. Jadi kita duk ajar tracking kan. Tapi kita pun tak faham tracking tu apa. Okay, so ini macam yang tutorial sebelum ni saya cakap, ini color sebelum kita buat, dan ni selepas kita dah buat color grading dan color correction dan color grading. Ni before ni nampak flat sikit kan, nampak macam biasa je. So macam movie ni biarlah dia ada color yang cun sikit, so dapatlah macam tu. Alright, so itu dia 2D camera tracking dalam masa 12 minit. Paling pendek tutorial pada kali ni kan. Untuk tunjuk basic dulu. Nanti kita akan masuk part 2 untuk tutorial yang seterusnya part 2 yang kita akan masuk advance sikit. Okay. Alright, thank you guys. Assalamualaikum, selamat mencuba.